Allah taala wabarakatuh hari ini bertemu kita di TV PSS SK Pulau Indah Hashtag #seindah. Okey pada pagi ini kita akan membicarakan tentang merentas desa. Ah ha, yang tetamu kita bawakan hari ini ialah tak lain tak bukan Cikgu Amirul. Perkenalkan diri dulu. Ok, uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, assalamualaikum, uh, salam sejahtera, pancihau, waalaikumsalam. Ok, uh, nama saya Nur Amirul bin Bakar uh, ataupun lebih dikenali sebagai Encik Amirul di mana mengajar uh, mata pelajaran pendidikan jasmani dan juga pendidikan kesihatan. Sebelah sedikit mengenai latar belakang pembelajaran saya saya pernah belajar di UATM, uh, Sarjana Pendidikan Sukan dan juga pernah berkhidmat uh, di Kementerian Belia dan Sekarang Ketua Jaya saya rasa itu sajalah pengenalan daripada saya biasa-biasa saja okay. baik kita bersama Cikgu Amirul yang merupakan guru PJK Betul. di SK Pulau Indah Betul. Uh, Cikgu dah berapa lama posting sini Cikgu? Uh, kalau ambil kira saya start posting pada 15 uh, April 2024 So lebih kurang dalam 2 uh, tahun lebih dan ini merupakan uh, tahun yang ketiga Tahun ketiga, ya, Insya insyaAllah lama lagi kat sini eh? InsyaAllah. InsyaAllah. Insya Allah. Insya, Allah. Okay. Insya <laughs> Baik, kita <ke> pergi, <laughs> terus pergi kepada topik kita. Iaitu acara merentas desa. Uh, merentas desa yang akan... Bila cikgu? merentas desa? Eh? Okey, uh, kalau ikut uh, takwim uh, sekolah kita, uh, merentas desa akan dilaksanakan pada 30 hari bulan 1 2026. bersamaan hari Jumaat. 30 hari bulan 1 2026. Betul. Hari Jumaat? Hari Jumaat. Uish. Okay. pagi lah pagi. Pagi. Hmm. Okey baik cikgu. Soalan dia, kita pergi pada soalan topik sekarang. Okey. Okey. Uh, kalau kita tengok, Merentas Desa ni merupakan acara tahunan. Betuk. Maksudnya setiap tahun ada. Uh, tak kisahlah sekolah tu uh, tak ada padang, hmm. sekolah tu ada padang tapi Merentas Desa tetap ada. Soalannya cikgu, adakah markah PJSK dikira Merentas Desa ni? Okey. Uh, okey, kalau kita tengok kepada Soalan tadi mengenai PJSK. Ya. Yeah. Okey kalau kita tengok PJSK dia diambil kira untuk di peringkat sekolah. Sama ada dia menang ataupun tidak dia dikira sebagai penyertaan lah, penyertaan. Maknanya ada markah lah? Ada markah. Okey baik. Uh. Itu. Dia. Soalan kedua, apakah persediaan sebagai murid nak menghadapi mentadesa? Ah uh, untuk murid. Ya untuk murid. Okey, kalau kita tengok uh, mentah desa yang kita tetapkan untuk uh, setiap tahun adalah pada track yang sama sama ada di peringkat uh, MSSD ataupun MSSS uh, kita jarak lebih kurang dalam 4 km setengah 4.5 lebih kurang 4.5 km yeah. kalau ikut uh, itulah jarak yang setiap tahun kita laksanakan uh, saban hari kita menggunakan jarak yang sama dengan bersosanakan kampung yang nyaman. Yeah. Uh. Jadi, uh, maksudnya persediaan mental atau fizikal untuk murid? Okay. Uh, uh. Kalau murid ni kita tengok, uh, kalau dalam setiap kelas PJ ni, kita uh, sebagai sayalah pengalaman saya, saya sentiasa nasihatkan supaya sentiasa bersedia. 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 Maksudnya, kepada murid ni kita kena ambil uh, sekecil-kecil lah maksudnya daripada faktor pemakanan. Contohnya kalau kita dah tahu esok jarak larian kita adalah 4 km. Mm -hmm. Jadi mungkin kita akan makan di pagi tu uh, sebagai kita tengok dalam pendidikan kesihatan pun dalam tajuk pemakanan sihat. Maksudnya mm -hmm. setiap fungsi uh, pemakanan tu dia memberi kesan kepada badan kita. Contohnya pada uh, waktu pagi ini saya nak kongsi tips sikit lah ha, Boleh kata, Kalau kata sebelum aktiviti fizikal Apa pun aktiviti fizikal Contohnya bola sepak Olahraga dan sebagainya hmm. Even uh, mentah desa sekalipun Kita dinasihatkan untuk makan uh, 3 jam sebelum Makan Itu, 3 jam sebelum? 3 jam ke 4 jam sebelum lah hmm. uh, Sebab penghadaman uh, badan kita hmm. Jadi contohnya kalau kita bangun pagi Nak mentah desa pukul 9 tu uh, Kita dinasihatkan untuk ambil makanan yang ringan lah Contohnya hmm. kita ambil karbohidrat juga tapi sajian yang ringan seperti contoh karbohidrat tu roti, roti bijirin mm di mana kita punya badan boleh digest dengan cepat -hmm. jadi maksudnya macam itulah kesan dia sebab okay. itu karbohidrat pun fungsi dia adalah membekalkan tenaga kepada badan tenaga. Ayat, fungsi dia tahu yeah. bekalkan Bekal. macam itu lah macam itu <laughs> okay. ok pertama segi pemakanan lah okay. uh, segi fizikal kenalah training ke apa ke murid ni sebelum acara. Kalau ikut uh, dari segi fizikalnya sememangnya kena ada latihan. Ada. Lah. Maksudnya orang kata sebagai persediaan. Sebab a uh, 4.5 km ni uh, untuk murid adalah murid yang tak biasa ni bagi dia bukan satu jarak yang dekat. Mhm. Sebab dia orang pun uh, kalau murid-murid ni pun kita tengok uh, pengalaman saya ni uh, dia lebih kepada untuk keseronokan uh, dia. Keseronokan. Dia keseronokan. <laughs> Sebab oh. uh, kalau dia dengar 4km, murid ni dengar 4km pun dia rasa macam dekat je eh, sebab selalu naik kereta 100km, oh. 40km betul tak? Jadi dari segi fizikal ni sememangnya kena ada orang kata kalau dalam saya suka ni dia ada cardio training, eh. strength training kan orang kata banyak. Terutama eh. sekali cardio lah maksud Kali. kata pernafasan dia kan eh. kalau cardio ni dia pergerakan yang secara berterusan melibatkan jantung dan juga badan kita lah. Oh, okay. Okay. Baik, itu untuk murid. Untuk murid. Okey. Untuk cikgu pula. <laughs> untuk cikgu-cikgu ataupun mereka yang dalam fasa bekerjaya. bekerja. Sebabnya kalau kita tengok kalau zaman student dulu, okay. kalau kita tengok gambar kita, Uish jauh beza. Zer. Bila zaman bekerja, jauh lagi bezanya. <laughs> Cuma uh, trend sekarang, trend sekarang iaitu ada apa? Half marathon. Half marathon, full, uh, full marathon. marathon apa yang paling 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 low tu err uh, fun, fun run fun run fun run hmm. okey baik cikgu untuk bagi saya lah, untuk saya individu seperti kita yang baru nak berjinak-jinak dalam fun apa fun fun, fun, run. Run, fun run half marathon apa, apa persediaannya sebab okay. sekarang bila bila berlari sikit dah sakit lutut itu masalahnya oh, okey okey uh, untuk soalan uh, persediaan untuk fun run err uh, saya rasa so, untuk guru untuk guru eh ha. kan? Untuk guru yang pertama, kita kena ada latihan harian lah. Maksudnya kalau kita tak berlari pun setiap hari tu, kita mula berjalan dengan jarak yang lebih jauh daripada sebelum ni. Contohnya sebelum ni mungkin kita, orang kata sekadar berjalan 10 uh, ribu langkah sehari ha, kan. Pergi kelas kan. Ha, pergi kelas, balik kelas kan. Hmm. Jadi kita mulakan uh, larian maksudnya bukan sekadar pergi kelas, balik kelas. Maksudnya kita jadikan dia sebagai riadah petang. Riadah Jadi, petang kan. Hari yang petang maksudnya. Hmm. Kita tahu dulu tahap kita macam mana Contohnya kita jalan dalam 1km, 2km tu kita dah mula rasa penat mm. kan? So maksudnya kita akan sentiasa cabar diri kita Oh maksudnya berjalan dan beriswak lah ha, Beriswak, mula dengan beriswak lah Nanti mm. bila kita dah ada confident Kita dah tahu nak letak pace yang mana mm. ha, jadi kita dah mula cabar diri kita, mungkin selepas berjalan kita boleh berlari anak hmm. kan, mungkin tu lepas tu kita akan sentiasa tingkatkan pace kita lah kelajuan oh, ok faham lama-lama akan ok lah hmm. ha, itu dari segi fizikal lah, kalau makanan pun macam biasalah makan makanan yang sihat lah hmm. colek tak boleh lah colek <laughs> tak boleh kadang-kadang boleh lah, <laughs> kadang -kadang ha, kadang cik, eh? cik, cik Day oh Cik Day <laughs> okay. Okay, baik cikgu, itu <laughs> tapi betul ke ada istilah Cik Day untuk yang jaga diet semua ni eh? aa uh, Okay, uh, kalau ikut pengalaman saya. Dulu saya pun pernah jadi uh, sebahagian daripada personal trainer juga. Personal trainer? Uh, saya tidak menggalakkan uh, cheat Day apa semua. Mm. Sebab bagi itu, bagi saya adalah saya lebih suka pada konsisten. Konsisten. Uh, maksudnya dia tak perlu macam sampai tak makan nasi. Eh. Oh. Okay. Makan sayur je. Uh, Tiba-tiba saya tengok pengambilan makanan dia lah kalau macam uh, saya tak kata Cik Day tu salah. Contohnya macam Uh, dia dah buat heavy diet. Mm -hmm. Macam so, IF apa I semua kan. Ah betul. Eh. So dia layaklah untuk ada Cik Dee. Mm -hmm. Sebab dia okay. pun kena menikmati makanan yang sedap. Betul. Tapi kalau kata uh, seorang ni mengamalkan uh, satu pemakanan yang ideal, maksudnya mm -hmm. contohnya dia tetap ambil nasi, mm -hmm. tetap ambil apa um, kata makanan yang berminyak, mm -hmm. tapi dalam apa uh, um, kata portion uh, yang lah, Maksudnya mm -hmm. suku-suku separuhlah. Mm -hmm. Yang selalu kita dengar kan. Ha, saya rasa tak payah Cik dia pun tak apa. Sebab hmm. dia dah ambil apa yang dia nak sebenarnya. Oh. Ah, tapi bertepatan juga dengan uh, exercise yang dia buat. Ah, macam ah, tu. Betul-betul. <laughs> Mentang-mentang hari ni baru start jogging apa? Melangkah 10,000 ribu langkah. Oh, ya, yeah, yeah, yeah. betul. Oh, makan tak ingat dunia. Kau <laughs> ni nak cover apa? Kalau <laughs> ah, okay, cover kita. Okay. Next question is. Fikir <laughs> <speaking>, ya. <laughs> okay. okay uh, kalau kita tengok murid-murid sekarang. Okay. Murid-murid sekarang Mereka memang jadual padat jadual. Ha, Kalau kita tengok sekolah hidup sendiri pun hmm. Ada dua sesi ha, Yang dua sesi Pagi dan petang Kalau yang Tak terlibat pun Paling kurang dia akan masuk sekolah agama Ataupun okay. kelas kafar Okay Segi uh, Latihan Ataupun orang panggil ialah kalau murid Nak pergi berlatih training ke Agak-agak Masa Daripada lima setengah sampai enam setengah cukup ke sejam sehari training? Untuk training? Ha. Okay baik, uh, kalau kita cakap tentang masa Sebenarnya saya cukup sejam Cakap, tapi kita kena tengok uh, kaedah training lah ya. Kaedah training uh, Maksudnya kalau kita Ada masa sejam, kita pandai bahagikan apa yang kita nak buat dan sebagainya Saya rasa okey lah untuk sejam Sebab kalau dalam dia pun kalau dalam sukan pun kalau kita sejam tu dah terlalu cukuplah untuk intens yeah. Intens punya training yeah. lah bagi dia yeah. uh, Soalan terakhir pada saya okay. sebelum kita menamatkan podcast ni uh, Saya perasan uh, dalam 2-3 tahun ni saya, bila saya tengok murid sebelum uh, melakukan aktiviti mentah desa Saya tengok kadang-kadang mereka ni tak fokus pada sesi pemanasan badan Adakah kerana lagu yang tak sesuai? Ataupun mereka rasa benda tu tak penting? Okay, uh, terima kasih untuk soalan Yang terakhir, janji, ya. uh, janji. lah <laughs> Okay, wait, uh, bagi jawapan uh, Bagi saya, uh, sebenarnya Mungkin saya rasa kesedaran murid Kesedaran murid uh, Sebab murid ni, kebanyakan dia Selagi dia tak merasai uh, Dia tak ada kesedaran tu Maksudnya, hmm. selagi dia tak rasa macam mana sakitnya uh, kecederaan tu kan eh. mm. Sebab kalau kita tengok uh, Pemanasan dan juga tegangan ni Dia ada Fungsi dia yang sangat penting kepada badan kita mm. Kalau tengok kepada pemanasan badan ni uh, Kita nak tingkatkan uh, kadar suhu kita Kadar nadi kita supaya nanti kita bersedia Dengan mm. setiap aktiviti yang orang kata fizikal yang berterusan Kalau tengok kepada tegangan pula dia siagakan otot kita mm. Makanya kalau macam kita nak buat apa, otak kita tu dah bersedia hmm. untuk uh, kata dari segi kelenturan ataupun keanjalan otak kita lah. Maksudnya boleh mengelakkan kecederaan lah? Sangat. Sangat-sangat, okey. Kalau kita tengok satu dunia hmm. amalkan, orang um, kata stretching, stretching. Uh, juga warm up. Uh, hmm. Jadi benda tu bagi saya kunci lah kepada hmm. setiap aktiviti fizikal. Oh. Dengan okay. yang satu lagi, teknik yang betul. Teknik yang betul. Teknik yang betul. Teknik yang salah memang. Teknik yang salah dia tak memberi kesan. Hmm. <laughs> Beri kesan yang sepatutnya hmm. Tapi sekarang salah di mana? Ha? Huh? Salah di mana? Kali tengok sekarang dia dekat Afcon. Afcon eh? Oh, uh, kan? with Dah kalah. <laughs> Dah kalah. <laughs> Dah <laughs> Okay, baik. <laughs> okay. Baik, okay, baik. Terima kasih kepada Cikgu Amirul. Cuma last sekali saya nak minta kata-kata uh, ataupun pesanan cikgu kepada murid SK Pulau Indah khususnya. Okay. Hmm kepada semua murid uh, yang pertama sekali saya mengharapkan satu komitmen yang baik. Uh, kita kadang-kadang kita bukannya nak menang mm. tapi lebih kepada kita nak mencabar mm. diri kita, kita nak mencabar mental kita supaya mm. kita tahu tahap uh, sebenarnya kita berada di mana. Mm. Uh, kalau kata awak mampu untuk habiskan di tempat yang pertama, teruskan. Sekiranya awak tak mampu, setidak-tidaknya sampailah ke garisan penamat. Ya. Yeah. Itu je Okey, baik. <laughs> Terima kasih kepada para penonton. Jadi, anda lihat di sini, tunjuk ikut. Masih lagi kosong kepada sesiapa ataupun individu yang nak sponsor, <laughs> yang nak menjadi penaja kepada podcast kita, sangat-sangat dialu-alukan untuk meletakkan sebarang produk anda di sini. Apa-apa pun, cikgu, TV PSS, SK? Pulau Indah. Indah. Seindah TV. Hashtag. Beres.